Assalamualaikum. Selamat pagi. Banyak hari hujan lebat. Hari ini kembali berbasikal di kawasan Bukit-Bukit Bakau di Kampung Kosinam. Hari ini tak boleh pergi jauh sebab jalan sini okey lagi. Bila ke bukit sana, jalan dia lembap. Jalan tu dia jalan macam tanah liat tu. Dia jadi ketul-ketul. Jadi hari ni tak boleh panjat bukit. Hari ni pusing ke belah bawah saja. Hari ni cuaca elok. Terang matahari di belakang. Panas. Banyak hari hujan lebat. Tak boleh naik basikal. Pusing-pusing. Selepas 10 hari e-bike ini, kali pertama charge bateri semalam. 10 hari kayuh baru charge sekali. Hari ini saya nak update sikit satu benda daripada e-bike ini. Dia punya pedal assist. Pedal assist mode. Bateri menunjukkan penuh, full charge. Pedal assist dia ada dua untuk e-bike. Satu dia panggil torque assist, satu dia panggil current assist. CADANE, current. Current. Okay, basikal ni menggunakan current assist, tak menggunakan torque. Beza dia torque assist. Jika torque assist, bila kita pedal, kita kayuh, semakin banyak tekanan kaki kita di pedal, dia akan menggerakkan motor. Jadi semakin kuat kita tekan, kita tok, kita tekanan pressure, semakin kuat motor akan bergerak. Itu torque assist. Untuk current assist, dia menggunakan sensor di sini. Saya tunjuk. Ini sensor untuk keadaan assist. Ini sensor dia. Betul dekat plate ni dia ada magnet. Jadi dia akan engage bila kita rotate. Bila kita pusing kayuh basikal, bila ada pergerakan magnet dengan sensor tu, dia akan motor bergerak. Dia guna magnet sensor. Untuk sesetengah e-bike yang canggih sikit lah, yang mahal-mahal sikit, dia ada sensor dua-dua, cadan dan torque sensor. Tapi kalau nak perbezaan dia, cadan dengan torque ni, kalau cadan sensor ni dia berfungsi bila kita start kayuh pelan-pelan. Bila dia detect kita punya kayuhan, motor akan gerak. Jadi cadan ni kalau kita masa dia kita kayuh tu, permulaan dia rasa ringan sikit lah. Kalau untuk torque sensor tu dia lebih natural. Kita kayuh bila kita macam naik bukit, kita pressure kat pedal kuat, motor akan bergerak. Kalau untuk torque sensor. Tapi kebanyakan yang popular tu, untuk e-bike yang popular, semua pakai cadan sensor. Cadan ni dia rasa lebih mudah waktu nak start kayuh tu. Dan kalau cadence sensor, kebanyakan e-bike cadence sensor dia ada throttle macam ni lah. Ada throttle untuk full electric macam kita naik motor tu. Kalau untuk torque sensor tu, kebanyakan dia tak ada throttle. Satu lagi, torque sensor kebanyakan dia guna mid hub. Motor dia dekat di sini, di middle, tengah. Jadi kebanyakan yang model high end tu, yang mahal-mahal tu, semua pakai sensor mid drive. Mid drive punya motor. Okay, setakat ini saja. Hari ini punya vlog. Tunggu hari lain.
saya akan buat lagi lah. Hari ni memandangkan tak boleh ronda jauh, plan tu nak pi ada bukit belah sana tu, plan nak pi bukit belah sana, dalam bukit yang satu lagi tu. Tapi disebabkan tanah dia berselut, dah cancel program hari ni. Selut banyak sangat tadi dah pirah, tengok tak boleh pergi. Sebab kalau masuk jalan tu, selut dia tu selut macam tanah liat tu, habis lah, kotak habis lah. Kalau masuk kawasan tu, pilih dulu bagi betul-betul jalan kering, nanti kita datang lagi. Okey, setakat ni je untuk hari ni. Jika ada mana-mana yang belum subscribe channel saya, boleh subscribe, tekan button like, share pada rakan-rakan. Okey, bye-bye. Adios.